Ramai yang tertanya-tanya ke mana perginya penyanyi Ilika yang popular dengan lagu Diusung Duka pada tahun 1994. Namun kerjaya seni penyanyi berusia 45 tahun ini dilihat kurang menyerlah. Ialah sekejap ada, sekejap tak ada. Tahun ini setelah mendapat lampu hijau daripada suami iaitu Dato' Ahmad Azizi Ali, Ilika atau nama sebenar Zuraila Muhammad Yassin memilih untuk aktif semula dalam bidang nyanyian dan kembali dengan lagu baru sebagai pengubat rindu buat peminat. Kata Ilika, dia tak kisah andai ada pendengar yang menyangka dirinya penyanyi baru. Ramai orang ingat saya ni artis baru. Tapi bila diorang recall balik, Ilika, ni artis lama lah. Ramai yang macam batch saya lah yang tahu saya ni menyanyi, nakkan saya buat lagu baru kan. Tapi kadang-kadang seronok juga bila dengar, artis baru ke? Saya dah dalam industri nyanyian, hiburan, dah lebih 25 tahun. Album pertama tahun 1994, tapi saya lebih kepada menyanyi di menyanyi live di hotel, function-function korporat, lebih kepada itu. Jadi saya ni, saya punya news ni kurang di muka-muka akhbar. Jadi walaupun sekarang ni saya sudah bergelar Datin, jiwa passion penyanyian tu adalah jiwa saya. Jadi saya tak boleh berhenti menyanyi. Pada masa tu, anak saya masih bersekolah rendah. Jadi saya tak boleh carry on dengan kerjaya saya because saya lebih masa kepada dia. So sekarang ni dia dah berada di sekolah berasrama penuh. Tu yang saya cakap dekat husband, cakap I think I want to sing again. So dia kata okay, kita tengok macam mana. Tak ada, bukan sebab kaya ke sebab apa ke. Bukan, memang menyanyi ni kerana passion saya, jiwa saya menyanyi. Saya kalau tak menyanyi macam dulu, saya ajak husband saya datang pergi tengok band-band yang main perform dekat hotel. Saya nak jam, ada band ke, band Filipino ke kan, apa saja band saya akan request pergi nyanyi lah macam tu. Diorang suka lah kan, siapa yang boleh nyanyi, ada kenal kawan-kawan kita, kadang dia panggil lah macam tu, mesti nak nyanyi. Dalam masa yang sama, Ilika dah keluarkan single baru berjudul My Love. Lagu terbaru ni ciptaan Hazami dan diterbitkan oleh Teguh Syafiq di Jakarta. So lagu My Love ni lebih kepada kesayangan lah sebenarnya. Hazami buat khas untuk saya ni untuk diberikan kepada suami saya. Wah, bertambah meriahlah industri hiburan kita, ya. Kasih yang kecundang memedihkan hanya sebuah keluhan rasa dapat menghias hati yang duka bertemankan kesunyian ku melawan perasaan.